Sesungguhnya Allah telah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala jenis amanah kepada ahli yang berhak menerimanya. Dan apabila kamu menjalankan hukum di antara manusia, Allah menyuruh kamu menghukum dengan adil. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Surah An-Nisa ayat 58. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Berdirinya saya di sini dengan penuh iltizam ingin menyebarkan sedikit dogma berpandukan tinta dan wacana para ilmiah yang berbunyi kedaulatan undang-undang. Secara konseptualnya, kedaulatan merujuk kepada perihal kekuasaan yang tertinggi, manakala undang-undang pula bermaksud sesuatu peraturan atau keseluruhan peraturan yang digubal oleh kerajaan dan perlu dipatuhi oleh semua masyarakat di sesebuah negara. Tuntasnya, kedaulatan undang-undang merupakan prinsip keempat daripada 5 prinsip yang terkandung dalam rukun negara yang menjadi ideologi nasional yang perlu kita patuhi. Prinsip ini menekankan betapa pentingnya sifat kepatuhan dalam kalangan rakyat terhadap undang-undang negara. Penonton intelektual sekalian, dalam konteks negara Malaysia, setiap warga negara perlu menyematkan sepenuhnya sifat kepatuhan terhadap undang-undang negara yang telah digubal. Oleh itu, kedaulatan undang-undang mengacu pada prinsip bahawa hukum adalah otoritas tertinggi yang mengatur tindakan individu, lembaga dan pemerintah di sesebuah negara. Artinya, tiada entitas yang berada di atas hukum. Setiap orang termasuk para pemimpin dan pejabat harus tunduk pada hukum yang sama. Kedaulatan undang-undang mencerminkan prinsip dasar bahawa keadilan harus dijunjung tinggi dan setiap orang harus diperlakukan secara adil. Dalam konteks rukun negara, kedaulatan undang-undang memainkan peranan penting dalam menjaga ketertiban, stabilitas dan keadilan. Ketika hukum ditegakkan secara adil dan tegas, itu dapat memberikan dasar yang kuat bagi keamanan dan kesejahteraan masyarakat. Ketika hukum diabaikan atau digunakan secara selektif, itu dapat menciptakan ketidakpastian, ketidakadilan atau konflik yang dapat mengancam keharmonian masyarakat. Ayo, kita imbas kembali kronologi tragedi 13 Mei 1969 yang telah berlaku 54 tahun yang lalu. Pergolakan meluas di Kuala Lumpur dan beberapa wilayah lain di Malaysia telah melibatkan kekerasan fizikal dan rusuhan yang sangat dahsyat. Tragedi 13 Mei menciptakan luka yang mendalam dalam sejarah negara Malaysia yang menjadi pemicu pada perubahan politiknya, sosialnya dan perpaduan di negara ini. Dalam respon terhadap tragedi 13 Mei, Rukun Negara telah diperkenalkan pada 31 Ogos 1970 oleh Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Almarhum Tuanku Ismail Nasiruddin Shah. Salah satu prinsip yang diangkat dalam Rukun Negara adalah kedaulatan undang-undang. Peristiwa 13 Mei telah menunjukkan perlunya mematuhi aturan dan hukum negara. Kekerasan dan perusuhan yang berlaku telah melanggar kedaulatan undang-undang dan telah membahayakan keharmonian masyarakat. Oleh itu, prinsip kedaulatan undang-undang dalam rukun negara mengingatkan kita betapa pentingnya menjunjung tinggi aturan, hukuman dan keadilan dalam mengelola perbezaan dan konflik dalam masyarakat. Penonton yang dikasihi sekalian, peristiwa berdarah yang telah berlaku 10 tahun yang lalu di Lahadatul Sabah telah menggemparkan masyarakat Malaysia. Peristiwa ini melibatkan invasi sekelompok individu dari wilayah Sulu Filipina
yang telah memasuki perairan negara secara berperingkat di Felda Sahabat Lahad Datu dan telah mencetuskan pertempuran pada 1 Mac 2013 yang lalu di Kampung Tandung. Peristiwa ini telah mengorbankan 10 orang pahlawan negara yang berjuang demi menjaga kedaulatan negara tercinta. Adakah peristiwa ini telah membuka mata masyarakat betapa sukarnya cabaran yang dihadapi oleh pejuang negara demi menjaga kedaulatan negara ini? Ya, peristiwa Lahad Datu 2013 merupakan pengingat yang kuat akan pentingnya kedaulatan undang-undang dalam menjaga integriti dan keamanan sesebuah negara. Dalam situasi seperti ini, prinsip kedaulatan undang-undang memainkan peranan penting dalam memastikan negara memiliki autoriti dan kekuatan hukum yang dapat melindungi dan mempertahankan diri terhadap ancaman yang muncul dari dalam atau luar negara. Menurut Profesor Datuk Dr. Syam Rahayu, kedaulatan itu tidak ada apabila tindakan atau pentadbiran kita dikawal oleh orang asing. Menurutnya lagi, kedaulatan itu menunjukkan keabsahan sesebuah negara. Dan setelah pemasyuran dan pengisytiharan kemerdekaan pada tahun 1957, kedaulatan itu kembali menjadi milik kita semula. Dalam konteks undang-undang, kedaulatan bererti memiliki otoriti yang tertinggi. Ini bermakna kita memiliki kebebasan dalam mentadbir dan mengurus negara ini tanpa melibatkan campur tangan pihak luar. Namun, kita tidak boleh melupakan bahawa ancaman terhadap kedaulatan negara seringkali muncul dan ini menjadi tantangan yang harus kita hadapi bersama. Oleh itu, sebagai masyarakat Malaysia, kita perlu memperkuat pemahaman tentang sejarah dan memperkuat nilai-nilai agama sebagai dasar peradaban bangsa kita. Rumusannya, kedaulatan undang-undang merupakan prinsip penting dalam memelihara rukun negara. Dengan menerapkan hukum yang adil dan tegas, kita dapat mencipta fondasi yang kukuh bagi keamanan dan kesejahteraan masyarakat. Oleh itu, mari kita bersama-sama berkomitmen menjaga kedaulatan undang-undang, memperkuat lembaga peradilan dan mempertingkatkan pemahaman hukum dalam kalangan masyarakat dan memastikan pemerintah bertindak sebagai pelindung dan penjaga undang-undang. Hanya dengan melakukan hal ini, kita dapat mencapai negara yang stabil, adil dan sejahtera bagi semua warga negara. Syed Qutb dalam wacana mindanya Al-Adalah Al-Ijtimaiyah, hikmah diciptakan manusia dalam suku, kaum, bangsa adalah untuk hidup bersama, menelan pahit maung kehidupan dan mensyukuri nikmat Tuhan. Benarlah kata nenek moyang kita, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.